Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nurliana Tarmizi dalam 15 Minit MMTV edisi 21 November 2022. Keputusan rasmi PRU-15 menyaksikan empat gabungan utama iaitu Pakatan Harapan PH, Perikatan Nasional PN, Barisan Nasional BN dan gabungan Parti Sarawak GPS gagal memperoleh majoriti mudah kerusi parlimen bagi membentuk kerajaan baharu. Sehubungan itu, Malaysia dijangka membentuk kerajaan baharu melibatkan gabungan beberapa parti secara persetujuan bersama selaras titah Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah semalam. Perkembangan politik hari ini terus menjadi tumpuan apabila Malaysia masih dengan status kerajaan tergantung selepas ketua parti politik dilihat masih memerlukan tempoh perbincangan sebelum mengemukakan senarai gabungan parti dan calon bakal Perdana Menteri Malaysia ke-10 hari ini. Presiden AMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dalam satu sidang media pagi tadi memohon Speaker Dewan Rakyat Dato' Azhar Azizan Harun untuk melanjutkan masa bagi mengemukakan dokumen akuan bersumpah SD kepada Istana Negara. Selepas sidang media berkenaan, tumpuan pengamal media terus terarah kepada satu rundingan antara PH dan BN dalam usaha untuk mewujudkan kerajaan perpaduan yang stabil. Rundingan berkenaan sekaligus menepis dakwaan akan tercetusnya kerjasama antara GPS, PN, BN dan Gabungan Rakyat Sabah GRS. Zahid Hamidi hari ini sekali lagi mengesahkan tiada sebarang kerjasama dengan PN sebaliknya akan menyerahkan akuan bersumpah SD kepada Yang di-Pertuan Agong petang ini. Sementara itu, setiausaha agung PN, Datuk Seri Hamzah Zainuddin memaklumkan bahawa parti berkenaan telah mengemukakan surat akuan berkanun daripada ahli-ahli Dewan Rakyat yang memberikan kepercayaan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk dilantik sebagai Perdana Menteri ke-10. Menurutnya, jumlah surat akuan yang dihantar adalah melebihi 112 yang merupakan jumlah kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat yang diperlukan untuk pelantikan Perdana Menteri di bawah perkara 43 Perlembagaan Persekutuan. Dalam pada itu, Ketua Setiausaha Pakatan Harapan Saifuddin Nasution Ismail tidak berdiam diri dan mengeluarkan kenyataan balas bahawa jumlah surat akuan yang dinyatakan Hamzah Zainuddin adalah tidak sah dan tidak boleh diambil kira sebagai bukti sokongan majoriti. Jelasnya perkara itu dinilai kepada kenyataan Zahid Hamidi yang memberitahu sebarang rundingan ahli parlimen AMNO dengan parti lain boleh menyebabkan mereka hilang kerusi seperti yang dipersetujui dalam akuan berkanon yang telah ditandatangani. Tambah Saifuddin lagi, PH telah memasuki fasa rundingan yang serius dengan barisan nasional dan membincangkan perkara utama yang menyentuh berkaitan kestabilan politik dan pemulihan ekonomi dengan meletakkan kepentingan rakyat dan negara sebagai keutamaan. Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkenan melanjutkan proses bagi ketua parti dan gabungan politik untuk menghantar persepakatan pembentukan kerajaan dan nama calon Perdana Menteri sehingga pukul 2 petang esok. Sebelum ini, Yang di-Pertuan Agong menitahkan ketua-ketua parti politik yang mempunyai majoriti terbanyak supaya mengemukakan gabungan baharu dan calon Perdana Menteri kepada Istana Negara sebelum jam 2 petang hari Isnin. Tambahan lagi, semalam, berdasarkan dokumen yang dikemukakan pengerusi SPR, Tan Sri Abdul Ghani Saleh jelas menyatakan bahawa tiada parti politik berjaya memperoleh majoriti mudah kerusi parlimen untuk membentuk kerajaan baharu. Yang di-Pertuan Agong kemudiannya menitahkan untuk melanjutkan perkara itu. Perkara itu dimaklumkan Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Seri Ahmad Fadil Syamsuddin dalam satu kenyataan hari ini. Barisan Nasional BN telah mencapai persetujuan bersama Pakatan Harapan PH bagi pembentukan kerajaan negeri di Perak. Pengerusi BN Perak, Datuk Seri Sa'rani Muhammad, telah mengangkat sumpah sebagai Menteri Besar Perak pada pukul 5.30 petang tadi di Istana Iskandariah, Bukit Chandan, Kuala Kangsar. Beliau bersama Dr. Abdul Aziz Bari dari PH menyembah maklum sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah bahawa kedua-dua parti bersetuju untuk menubuhkan kerajaan bersama. Pada pilihan raya umum yang lalu, PH mendapat 24 kerusi Dewan Undangan Negeri manakala BN hanya meraih 9 kerusi. Dalam perkembangan sama BN Pahang hampir pasti mengekalkan kerajaan negeri apabila 8 ahli dewan undangan negeri PH menyatakan sokongan untuk menubuhkan kerajaan negeri. Menurut sumber DAP, perkara itu sudah diputuskan pimpinan tertinggi parti dan satu kenyataan rasmi akan dikeluarkan dalam masa terdekat. Menteri Besar Perlis yang baharu dijangka mengangkat sumpah jawatan di Istana Arau pada petang esok. Menurut sumber dalaman Perikatan Nasional PN Negeri, majlis angkat sumpah itu dijadualkan berlangsung pada pukul 3 petang. Ujarnya, watikah pelantikan itu telah dihantar oleh pemimpin kanan PN kepada pihak istana semalam dan hanya satu sahaja nama calon dari parti PAS diserahkan. Sebelum ini, Pesuruhjaya Pas Negeri Muhammad Shukri Ramli disebut antara calon menteri besar Perlis bagi menggantikan Datuk Seri Azlan Man. Muhammad Shukri yang sebelum ini merupakan seorang guru dari tahun 1985 hingga 2013 merupakan seorang pemimpin yang sangat dihormati berikutan sifatnya yang mesra dan berjiwa rakyat. Ooh, uh, menawan kan? Wow, menariknya. Ah, bestnya. Jom baca rakan-rakan mendapat IWK e-bill menggunakan ID keahlian anda. Jangan lupa bayar bil IWK anda. Anda akan dapat message pengesahan bagi pendaftaran rakan anda. Layari idwk.com.my untuk maklumat lanjut. Tunggu apa lagi IDWK e-bill Majlis Tertinggi AMNO dijangka mengadakan perbincangan pada malam ini yang dipercayai mempunyai kaitan dengan pembentukan kerajaan. Perkara itu dimaklumkan Menteri Besar Johor, Datuk On Hafiz Ghazi dalam satu hantaran di Facebook hari ini. Terdahulu, Barisan Nasional BN belum membuat sebarang keputusan untuk menyokong Pakatan Harapan PH atau Perikatan Nasional PN bagi membentuk kerajaan. Desas-desus kerjasama BN dan PH sedang bertiup kencang apabila pemimpin kedua-dua gabungan itu dikatakan mengadakan perjumpaan di sebuah hotel di Ibu Negara hari ini. Dalam pada itu, PN pula memaklumkan mereka sudah menghantar akuan bersumpah SD kepada Istana Negara dengan jumlah yang menyokong melebihi 112 orang. Polis Diraja Malaysia PDRM semalam telah membuka tujuh kertas siasatan di atas pelbagai kesalahan yang dilakukan ketika musim pilihan raya umum ke-15 baru-baru ini. Pengarah operasi PRU-15 PDRM, Datuk Seri Hazani Ghazali berkata jumlah itu membabitkan tiga kertas siasatan di Selangor dan masing-masing dua di Pahang dan Johor. Menurutnya, kertas-kertas siasatan itu dibuka mengikut Seksyen 353 Kanun Keseksaan, Seksyen 147 Kanun Keseksaan, Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia Malaysia 1998, dan beberapa kesalahan mengikut Akta Kesalahan Pilihan Raya AKPR 1954. Ujarnya, pihaknya juga telah menahan enam individu yang terbabit di dalam kes yang dilaporkan di Kedah pada 19 November lalu. Hazani berkata, sejak 4 November lalu, sebanyak 3417 laporan polis diterima di seluruh negara, manakala 508 kertas siasatan telah dibuka. Sidang kemuncak iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu COP27 melabuhkan tirainya semalam dengan mencapai perjanjian untuk membantu negara-negara yang terjejas akibat perubahan iklim menerusi dana khas. Namun, sidang kemuncak itu masih menyaksikan kekecewaan pelbagai pihak, terutamanya PBB, mengenai kegagalan menyekat pelepasan gas karbon. Walaupun rundingan yang berlangsung selama dua minggu itu dipenuhi dengan ketidakseimbangan penyelesaian, ahli persidangan berkenaan menarik nafas lega menerusi persetujuan yang dicapai. Sementara itu, dana bantuan tersebut akan disalurkan kepada negara-negara yang mengalami kemusnahan teruk akibat bencana alam yang berpunca daripada perubahan iklim. Antara negara yang bakal menerima bantuan tersebut adalah Pakistan, yang kerugian 430 bilion dolar Amerika bersamaan 137 bilion ringgit akibat banjir besar. Oh, menawan kan? Wow, menariknya. Ya! Yeah. Jom ajar rakan-rakan mendaftar IWK Evil menggunakan ID kealian anda. Jangan lupa bayar bil IWK anda. Anda akan dapat mesej pengesahan bagi pendaftaran rakan anda. Layari iwk.com.my untuk maklumat lanjut. Tunggu apa lagi? IWK Evil Jerman. Pasaran ekuiti tempatan goyah pada hari pertama dagangan awal pagi ini ketika Malaysia berhadapan situasi parlimen tergantung selepas pilihan raya umum ke-15. Pada 9:12 pagi tadi, penanda aras FTSE Bursa Malaysia KLCI susut 17.74 mata atau 1.22% kepada 1.431.58 di mana indeks merosot paras terendah 1.434.55. Sementara itu, mata wang tempatan susut 290 mata asas kepada 4.57 berbanding dolar Amerika Syarikat daripada penutup Khamis lalu. Aliran menurun dijangka menyaksikan kaunter rugi mendahului untung di pasaran yang lebih luas, manakala 163 kaunter tidak berubah, 1625 tidak diniagakan dan 48 yang lain digantung. Menurut penganalisis, pasaran ekuiti akan didagangkan dengan berhati-hati pada minggu ini berikutan ketidaktentuan politik selepas PRU15 menyaksikan tiada satu parti politik pun memperoleh jumlah kerusi parlimen yang mencukupi untuk membentuk kerajaan. Perlawanan pembukaan saingan Piala Dunia 2022 yang menyaksikan Ecuador Mencatat kemenangan 2-0 ke atas tuan rumah Qatar dalam aksi kumpulan A di Stadium Al-Bayt pagi tadi. Skuad Latri membuka tirai jaringan pada minit ke-16 menerusi sepakan penalti yang disempurnakan Valencia selepas dia dijatuhkan penjaga gol Qatar Saad Al-Shib. Ketika tuan rumah cuba mencari gol penyamaan, Valencia menanduk masuk gol kedua Ecuador pada minit ke-31 selepas menerima hantaran lintang Angelo Presquiado. Ribuan penyokong pasukan Qatar dilihat meninggalkan stadium lebih awal kerana selama 92 tahun penganjuran Piala Dunia tidak ada lagi tuan rumah yang tewas dalam perlawanan pembukaan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok selasa 22 November 2022. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nurlina Tarmizi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.